Terima kasih, masih lagi bersama Siti dalam dari Studio 1 Rock Jepun. Boleh lah pasal pakaian ni macam Jepun kan, jadi hari ni mesti Rock Jepun. Janji Rock, okay? Okay, okay, okay. Tiba-tiba je kan? Okay, so, Siti kagum dengan peminat-peminat Siti. Okay, terutama sekali, kepada, kadang-kadang Siti buat persembahan kan, bila Siti menyampaikan lagu-lagu popular Siti, kadang-kadang lagu tradisional ni, Mak Rock sendiri pun boleh menyanyi lagu tradisional ni. Itu yang kita nak kena beri tepukan gemuruh tu. Dan hari ni juga sebagai orang kata, memuaskan selera pendengar-pendengar peminat-peminat Siti ni, Siti akan sampaikan sebuah lagu. Boleh lah eh, kategori rock lah, tapi bukan ye ye kan. Bukan ye ye. Okay, lagu ni memang popular dari seberang dan setiarap. Anda semua pun suka lagu ni. Okay, lagu yang dipetik dari filem. Bukan Ku Bahagia, lagu Mencintai dan Dicintai. Okay. Thank you.
Terima kasih.